Welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Lina nak buat hari ini drinks. Okey, drinks di mana memang yang drinks ini menyejukkan badan, memang menyelerakan, sesuai minum pada musim panas, and it's very good for the perfect for your party, any function, any gathering at home. Okay, hari ni Lina nak buat jus lychee lemon soda. Lychee lemon soda memang sedap untuk diminum. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. If you've got any suggestion or any request or any doubt, don't forget to comment down. Okay, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat lemon lychee soda drink. Lemon lychee soda drink. Okay kawan-kawan, sekarang kita tengok apa dia bahan-bahannya. Di sini Lina ambil 2 biji lemon, okay, and then few asam boy, 2 tangkai lemongrass. Okay, serai. Serai ini Lina dah tumbuk ya. And then few mint leaf. Okay, then Lina nak masukkan air ice cream soda and also lychee dalam tin. Okay, and then we need few ice cube. Sekarang first kita ambil jus lemon dulu ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan jus lemon. Masukkan air. Masukkan serai. Masukkan asam boy. Masukkan daun pudina. Yang ni kita scratch ya. Macam just dan kita masukkan air lychee tu, kita masukkan dia punya jus pun sikit. Masukkan buah. Kalau nak potong pun boleh. Kita masukkan air ice cream soda. Masukkan ice cube.
Okey kawan-kawan, itu dia air lemon lychee soda dah ready. Yang ni lepas kita dah mix all this, kita simpan dalam peti sejuk biar dia punya bau serai tu semua kan dia kena serap dulu. Dan kita minum kemudian lah. Minum tu sejuk-sejuk, memang dia sedap tau. Oh, so nice. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resep ini kat rumah. Memang senang, memang semua orang pun suka. So, Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.